Dua lelaki warga Bangladesh ditahan selepas disyaki memberikan perkhidmatan perubatan secara haram di dua premis di ibu negara. Kegiatan mereka diketahui selepas pihak berkuasa menyerbu premis berkenaan siang tadi. Sudah jumpa tadi. Dia cakap okey, tunggu. Dia keluar, lepas tu bawa ubat, nak kasih. Itu antara pengakuan salah seorang pesakit yang ditemui dalam operasi bermula jam 3 petang dilakukan bersama bahagian perkhidmatan farmasi, Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan dan Putrajaya. Dalam serbuan pertama, lelaki Bangladesh berusia 24 tahun ditahan ketika sedang memberi rawatan kepada pesakit yang juga merupakan warga asing. Dia bagi medisin. Jangan takut, dia ada bagi ubat. Seorang lagi warga Bangladesh berusia 36 tahun ditahan di sebuah lagi premis berhampiran. Siasatan mendapati kegiatannya berselindung di sebalik perkhidmatan pelancongan. Pengarah Immigration Kuala Lumpur, Wan Muhammad Saupi Wan Yusof berkata, Ops Mahir yang dilancarkan menyasarkan warga asing yang tidak mempunyai pentauliahan sah sebagai doktor. Pesakit boleh datang terus ke premis dengan bayaran RM50 hingga RM80. Ubat-ubatan antara yang dirampas dalam operasi ini.